就现在我们已经是把这个 door panel 拆了，然后还有这个 air pillar 拆掉。So suspect 是这边松掉了，so 后面会装上去，然后就 OK 了。Lebih kurang tak? Lebih kurang. Kat sini. Dia akan ikat pada door trim lah. Oh, dia ada satu screw dia. Satu screw. Okey, bila kita dah install door trim, screw ni akan ikat door trim tu satunya. Bila ni semua akan pasang clip lah. Okey. So bila yang ni free play, dia akan buat bunyi lah. Oh. Kalau kita dengar pun bunyi tu memang dia ada free pun kat sini. So yang ni dah fix lah. Yang ni belum fit lagi. Belum fix lagi. Kita kena buka, kena fit gambar dia punya clip, sebab yang ni clip kan. Oh, dia clip saja. Tapi bila dia dah masuk screw, dia akan fit. Oh, okey. Boleh. Jadi yang ni lah, you suspect ini lah. Okey. Inilah. Apa semualah. Oh, jadi yang speaker dia dekat sini. Betul. Dia sekali dengan dia buat insulation macam ni lah. Yang ni sebelum ni lah dia buat insulation. Yang ni tanpa punya. Yang sebelum ni tak ada. Yang ni untuk apa? Noise reduce. Oh, noise reduce. Tak nak bagi rating. Untuk yang door trim, jadi dia pun dah ada longgar lah sini. Kadang-kadang yang ni pun kalau kita buka apa? Dia pun memang tak ada bunyi pun. Dia macam ada longgar sikit macam ada suara ni. Suara ni lah saya biasa dengar tetap macam tu. Okay. So tadi yang clip tu sini. Yep. Oh, dia pasang sini. Tapi bila dia dah terlampau banyak free, so kita kena refit kan. Mana kata patutnya bila kita ikat screw, dia akan fit kan. Dia clip kecil. Bila kita masuk screw nanti kan dia kembang kan. Tapi dia dah tak fit kan. So nanti kita kena buka balik, fitkan balik. Okey, boleh. So jadi yang ni lah masalah, mungkin sini lah. Yang lain okey je. Sebab tu saya cakap kalau door trim, dia memang dia dah mati kan. So memang tak boleh buat apa pun untuk plastik. Okey, hanya yang ni sajalah. Kita cantum sikit-sikit je lah, kita tighten balik je lah. Okey, boleh lah. OK， 就现在我们把这个拆了，然后再去 test drive 多一次，看一下有没有声音了。这边他们是有放了 form， 可以比较 fit 一点。After test drive 过后呢，这样很大可能是在这个灯的这一片有这个松动的螺丝，所以会把它再锁上。